telah bercakap tentang cara-cara mencegah jangkitan virus COVID-19. Sekarang kita bercerita pula bagaimana kita nak melindung diri kita terhadap jangkitan COVID-19. Bagaimana kita nak memastikan bahawa COVID-19 dapat kita lawan daripada menghasilkan gejala teruk akibat jangkitan dan juga kematian akibat jangkitan COVID-19. Vaksin. Apa itu vaksin? Vaksin adalah merupakan sejenis bahan yang bila kita ambil akan meningkatkan ataupun merangsang sistem imuniti tubuh kita untuk menghasilkan antibodi melawan jangkitan. Dan ini saya akan ceritakan tentang vaksin COVID-19. Sebagaimana yang kita tahu, di Malaysia sekarang sedang mengusahakan ataupun mengadakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan, di mana kerajaan mensasarkan 80% daripada penduduk di Malaysia ini divaksin. Sebab kita hendak rakyat Malaysia ini dilindungi ataupun mempunyai perlindungan daripada jangkitan COVID-19. Kita hendak bebas daripada pandemik COVID-19. Dengan menjalankan ataupun mematuhi SOP, dengan mengambil vaksin, kita harap kita boleh keluar daripada pandemik COVID-19. Saya rasa kita dah lama dalam pandemik ini, sudah hampir 2 tahun, di mana kita tidak boleh menjalankan aktiviti seperti biasa, kita tak boleh balik beraya, kita beraya secara VC, dan kita tidak boleh menjalankan ibadah seperti biasa. Universiti-universiti tutup, sekolah tutup. Jadi sampai bila kita perlu berada dalam keadaan ini? Jadi kita perlu mengamalkan SOP, langkah-langkah kesihatan awam, iaitu 3S, 3W, mesti kita patuh dan ambillah vaksin. Vaksin ini sebenarnya selamat, dianya tidak membahayakan dan dianya melindung kita daripada jangkitan teruk akibat COVID-19 dan juga kematian akibat COVID-19. Ramai orang bertanya saya, vaksin apa yang paling bagus, doktor? Sebenarnya apa sahaja vaksin yang ada ketika itu adalah bagus. Semua vaksin adalah sama sahaja. Walaupun ada jenis-jenis vaksin itu yang mungkin peratus mencegah jangkitan itu berbeza-beza, ada yang 60%, ada yang 90%. Tetapi keberkesanan vaksin-vaksin ini mencegah gejala teruk dan juga kematian akibat COVID-19 adalah hampir sama. Jadi ini yang paling penting, sebab kita tak nak hospital-hospital kita penuh dengan kes-kes teruk COVID dan kita tak nak statistik kematian kita meningkat. Tak apa kalau kita demam biasa, tak apa, sebab kita pun dah biasa demam sesama. Kita boleh makan Panadol, kita makan ubat biasa, tak ada apa, kita boleh adjust. Yang kita tak nak itu adalah kemasukan ke hospital, penggunaan ICU yang terlalu teruk, dan kita tak nak kematian-kematian yang begitu banyak akibat COVID-19. Dengan pengambilan vaksin ini, kita boleh mencegah kemasukan ke hospital, boleh mencegah gejala teruk akibat COVID-19 dan mencegah kematian. Itu yang kita nak. Sebab itu kita, kerajaan memang menekankan dan Kementerian Kesihatan sendiri juga menekankan, menasihatkan supaya daftarlah, ambillah vaksin supaya kita dapat mencapai sasaran 80% penduduk di Malaysia ini divaksin. Kenapa 80%? Sebab kita nak mencapai herd immunity ataupun immunity kelompok. Kita tidak boleh mencapai 100% penduduk divaksin. Kenapa? Terdapat segelintir ataupun segolongan individu yang tidak layak menerima vaksin. Mereka terdiri daripada pesakit-pesakit yang sedang menerima rawatan, di mana akibat daripada rawatan itu, sistem imunitinya akan disuppress ataupun lemah. Ya? Ataupun ada golongan-golongan tertentu yang sensitif terhadap vaksin dan mereka tidak boleh mengambil vaksin. Jadi untuk melindungi mereka, kerajaan telah menetapkan bahawa sasaran pengambilan vaksin untuk menghasilkan herd immunity ataupun immunity kelompok sebanyak 80%. Dengan harapan sekiranya sasaran ini tercapai, mereka yang tidak mampu ataupun tidak layak mengambil vaksin ini akan terlindung sama. Apakah gejala COVID-19? Antara gejala COVID-19 terdiri daripada pening kepala, hidung tersumbat, batuk, sakit tekak, sesak nafas, sakit sendi, cirit-birit. Terdapat dua jenis ataupun dua gejala yang amat unik untuk COVID-19, iaitu hilang deria bau dan hilang deria rasa. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan berasa
mempunyai gejala-gejala yang lain ditambah dengan dua gejala ini iaitu hilang diria bau dan hilang diria rasa, maka kemungkinan COVID-19 itu adalah besar. Satu lagi yang saya ingin tekankan di sini bahawa COVID-19 amat unik ada kaitan dengan happy hypoxia. Apa itu happy hypoxia? Happy hypoxia adalah merupakan satu fenomena unik yang berlaku di kalangan pesakit COVID-19. Hypoxia bermakna kekurangan oksigen dalam tubuh badan kita. Bagi pesakit-pesakit COVID-19, badan mereka gagal untuk mengesan keadaan ini. Bagi mereka-mereka yang normal ataupun bukan pesakit COVID-19, apabila berlaku kekurangan oksigen dalam badan mereka, mereka akan menunjukkan gejala sesak nafas. Malangnya, bagi pesakit COVID-19, mereka tidak akan mengalami sesak nafas, sebaliknya mereka akan berada dalam keadaan biasa sahaja. Sedangkan kandungan oksigen mereka amat berkurangan. Jadi bagaimana kita nak mengesan mereka yang mengalami hipoksia itu? Jadi gejala-gejala yang ditunjukkan adalah seperti kebiruan hujung-hujung jari ataupun pesakit COVID-19 ini berasa amat letih disebabkan kekurangan oksigen. Keadaan ini amat berbahaya sekiranya tidak diberi rawatan dengan segera kerana ianya boleh mengakibatkan kematian mengejut. Jelas melalui perkongsian yang saya ceritakan tadi bahawa COVID-19 ini adalah benar. Ianya adalah satu penyakit berjangkit yang amat berbahaya, amat mudah berjangkit dan menyebabkan gejala-gejala teruk dan juga banyak kematian. Virus ini merupakan virus yang saya boleh katakan bijak kerana dia boleh berevolusi menghasilkan strain-strain baru yang begitu atau lebih canggih, lebih pandai, lebih agresif berbanding dengan virus yang terdahulu. Ya. Sebagaimana yang saya rasa semua orang tahu bahawa kita berhadapan dengan cabaran strain-strain baru buat masa ini sering disebutkan tentang Delta variant, di mana Delta variant ini berkebolehan menular ataupun keboleh jangkitannya 2 atau 4 kali lebih daripada ataupun virus yang asal. Ya. Jadi itulah yang amat mencabar kita, sekiranya kita tidak menghalang transmisi atau menghalang penularan ini, maka bilangan kes ataupun jumlah orang yang akan dijangkiti COVID-19 ini amat ramai dalam masa yang begitu singkat. Another good news is that untuk mengelakkan jangkitan ke semua varian ini, prinsipnya masih lagi kekal sama, iaitu amalkan 3W, elakkan 3S. Sebab langkah-langkah ini amat berkesan untuk kesemua jenis strain COVID-19 yang ada. Jadi marilah kita sama-sama mengamalkan norma baru, mematuhi SOP, amalkan 3W, elakkan 3S, ambil vaksin, bersama-sama kita keluar daripada pandemik ini. Diharap dengan penerangan saya ini dapat memberikan kefahaman yang lebih mendalam tentang COVID-19 serta langkah-langkah pencegahannya. Di siri yang akan datang, saya akan bercerita pula tentang kaitan kesihatan mental dan COVID-19 dan juga saya akan menerangkan tentang peranan kita semua dalam pengurusan pandemik COVID-19. InsyaAllah, bersama-sama kita keluar daripada pandemik ini.